Ustaz, berapa banyak kali, berapa kerap kita perlu ulang ilmu fardu ain? Dia tak perlu ulang, Iman. Fardu ain sampai faham dah. Nah, fardu ain sampai faham cukup lah, tak payah belajar dah. Faham bab tu tak payah belajar dah. Faham bab apa? Bab haid dah faham, tak payah belajar dah. Nak faham apa? Fardu ain. Bab sembahyang dah faham, bab sembahyang tak payah belajar dah. Nak faham bab wuduk dah faham, tak payah belajar dah. Jadi fardu ain dia tak perlu ulang. Fardu ain dia dah faham cukup. Dah tak perlu belajar dah. Janji dengan syarat faham. Faham apa yang kita nak buat lah, ilmu fardu ain tu, ibadah fardu ain tu. Kecuali tauhid. Tauhid dia lain sikit. Tauhid, ulama kata betul. Jika sebab fardu ain ada tiga: tauhid, bab akidah, bab pekah, halal haram, sah batal dan bab tasawuf. Maka ulama dia bahas sikit. Kalau bab tauhid, walaupun dah faham, sangat digalakkan untuk ulang. Lebih digalakkan daripada ulang bab pekah. Kalau bab pekah dah faham, tak nak ulang pun tak apa. Dengan syarat dah faham. Kalau dah faham bab sujud sahwi, tengok-tengok ada pengajian sujud sahwi, tak nak duduk pun tak apa. Sebab kita dah faham sujud sahwi. Tapi kalau bab akidah, jangan lari. Tetap juga duduk dan ulang-ulang sampai mati. Sebab akidah ni tiket syurga. Pekah ni sah batas semayang, ibadah, sedekah tak sedekah, apa wakaf lah, apa semua, zakat tak zakat, semayang haji apa semua ni, puasa semua ni, itu tak nak masuk neraka. Itu tiket tak nak masuk neraka. Akidah tiket syurga. Jadi tiket syurga jangan duk buat gurah. Ulang sampai lebam. Sampai lebam pun lunyai ulang. Sebab takut-takut akidah takut. Tapi bab pekah, kalau tak nak ulang tak apa. Ulang baguslah. Ulang 1,000 kali pun bagus. Ilmu kan. Tasawuf juga sama. Jika dah faham, maka tak perlu dah belajar. Tapi akidah digalakkan, sangat digalakkan. Ilmu kritikal dia panggil, ilmu akidah. Ilmu kritikal sangat berbahaya. Maka ulang. Tengok budak-budak yang kata apa? Apa? Hak apa dalam grup tadi ada? Hak. Apa agama hak macam mana tah? Hak apa tah? Jadi ada budak-budak ada kata Nabi Muhammad tu Tuhan, Allah tu macam mana tah? Sebab tu akidah ulang. Bab pekah kalau dah faham tak nak ulang pun tak apa. Bab tasawuf dah faham tak nak ulang pun tak apa. Kalau ulang lagi bagus. Mari kita buat perbandingan. Ulang bab pekah walaupun dah faham. Belajar bab wuduk ke 1,800 kali. Bapak dia belajar bab wuduk 1,800 kali dia belajar. Okey. Belajar bab wuduk 1,800 kali dah belajar. Tiba-tiba ada pengajian bab wuduk. Dia duduk di situ. Bab wuduk ni lebih baik daripada subhanallah, la ilaha illallah. Daripada zikir tu lagi baik duduk dalam bab wuduk. Walaupun bab pekah ulama kata kalau dah pandai tak nak ulang pun tak apa. Tapi walaupun dah ulang 1,000 kali, tetap martabatnya lebih tinggi daripada zikir. Lebih tinggi daripada baca Quran. Martabat tu. Dah belajar bab, dah faham sangat dah bab mandi wajib, bab istinjak, basuh berak ni faham sangat dah. Terlebih basuh berak dah. Tiba-tiba ustaz mengajar. Berapa kali dah belajar basuh berak? Dah belajar 1,800 kali dah. Wow, hebat dia belajar istinjak 1,800 kali dah. Saya saja nak banyak kan. Nak exaggerate besar kan, nampak benda tu besar. 1,800 kali dah belajar basuh berak. Oh, basuh berak tu masuk hukum hakam lah, bukan belajar basuh gitu, hukum hakam. Oh, itu memang hebat lah orang ni. Tiba-tiba ada pengajian istinja basuh berak. Okay, dia duduk kat luar baca Quran. Mana lagi baik, baca Quran kat luar ataupun duduk dalam majlis ilmu yang dia dah belajar 1,800 kali? Nampak 1,801 balik. 1,800 kali nak tambah lagi satu. Mana lagi besar pahala? Bagi besar duduk belajar bab basuh berak. Nak begitu. Walaupun kalau begitulah besarnya ilmu, ulang lebih besar pada baca Quran sekalipun. Macam mana kalau bab tauhid? Oh, lagilah besar. Cuma kalau dari segi soalan ni, dia kata berapa banyak nak, berapa kerap nak ulang fardu ain? Bab akidah ulang sampai mati, bab pekah dah faham tak perlu ulang, bab tasawuf dah faham tak perlu ulang. Tapi dari segi kelebihan, dia lebih daripada zikir-zikir.